bei der Essenpfeffer. Nichts auf, sagst du euren Dürr. Pemilih lagi ber, jadi saya mek tu isi isi. Kejap mana tu boleh jawab? Okay. Jawab sekarang, yang ini je. Okay, kau tahu tak? Tabung dia first step. Oh, yang macam ni. Sebelum kau buat apa dulu, tinggal kau normalisekan dulu lah. Mana yang ni? Haa, the cell pada normalisekan kita R² plus R² plus nanti kan. Haa, tukarkan daripada UV tu jadi R. Oh, ikut 0. Ya. Oh, so first step tu memang kena normalisekan lah kalau. Haa. Eh, Alang. Ni Alang. Kau ingat benda ni Alang. Kita cari nak selesaikan IVP. Kau jangan lupa pula. Ni, senang je. Kau susah pun. Kau pun berjawab ni lah ni. Okay. Daripada apa yang saya dapat sepanjang belajar ODE ni, banyak application yang dapat kita gunakan. Sebagai contohnya untuk mengira damping, juga RLC circuit untuk nature of response.